Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya nak ucapkan tahniah kepada calon barisan nasional dalam pilihan raya kecil air kuning Dr. Muhammad Yusri Bakir yang telah pun menang dalam PRK ini dengan majoriti agak besar sebanyak 5,006 undi dan saya perhatikan banyak respon yang positif daripada pimpinan barisan nasional dan juga Pakatan Harapan Uh, terhadap uh, kemenangan uh, BN ini dan saya baca tadi salah satunya kenyataan oleh yang berhormat Datuk Sri Johari Gani uh, Presiden UMNO yang dilaporkan dalam Sinar Harian hari ini uh, katanya kemenangan barisan nasional mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Aikunin membuktikan rakyat yakin kepada kerajaan perpaduan dan beliau mengambil uh, satu contoh Uh, satu pusat daerah mengundi atau PDM Kampung Coldstream di Don Iconic yang mana PDM ini mempunyai sebanyak uh, 1,700 orang pengundi dan hanya 4 pengundi Melayu uh, katanya uh, PDM ini barisan nasional tak pernah menang uh, tetapi kali ini barisan nasional uh, boleh menang ini kawasan uh, PDM yang majoriti pengundinya bukan Melayu Um, kalau kita lihat data Don Aikuneng ini memang kawasan kebukat uh, barisan nasional uh, dan uh, dalam beberapa pilihan raya sebelum ini uh, BN uh, menang di kursi ini uh, terutama sekali dengan sokongan pengundi-pengundi uh, Melayu yang menyokong UMNO dan juga sebahagian pengundi uh, bukan Melayu yang dibawa oleh uh, MCA dan juga MIC di kawasan itu jadi kalau kita lihat misalnya keputusan PRU 13 AI Kuning ini BN masih dapat mempertahankan kursi ini dengan mendapat 11,064 undi dan majoriti sebanyak 3,485 pada PRU 14 di mana barisan nasional kalah dalam PRU ini di peringkat pusat dan juga di peringkat negeri dan AI Kuning masih berjaya dipertahankan oleh BN dengan mendapat 9141 undi. Majoritinya berkurang sedikit sebanyak 2087. Manakala pada PRU15 a uh, BN masih berjaya mempertahankan DUN Aiku ini dengan mendapat uh, undi sebanyak 9088 dan majoritinya lebih kurang sama iaitu 2213 undi. Jadi uh, tidak Uh, hairan hairanlah dalam uh, pelancongan kecil ini uh, barisan nasional masih dapat mempertahankan uh, dun air kuning ini iaitu salah satu uh, kubu kuat anu di Perak eh. manakala PAS uh, PN pula tak pernah menang di kawasan inilah uh, PH juga tak pernah uh, menang di kawasan ini dan pencapaian terbaik PAS di dun air kuning ialah pada PRU 13 dan pada ketika itu PAS berada bersama-sama di dalam Pakatan Rakyat ya, Dengan memperolehi 7,609 undi Ini bermakna ada pengundi Melayu iaitu pengundi base PAS ya, menyokong parti itu Dan juga ada pengundi-pengundi yang dibawa oleh uh, parti ya, PKR dan juga DAP lah saya agak Kerana pada ketika itu PAS bersama-sama dengan kedua-kedua parti ini dalam uh, Pakatan Rakyat ya manakala ketika PAS bertanding sendirian dalam PRU14 ini betul-betul undi asas PAS parti itu mendapat undi sebanyak 2,993 undi dan pencapaian PAS meningkat dalam PRU15 ketika PAS bersama-sama dengan Perikatan Nasional dengan memperolehi 6,812 undi dan kebanyakan jemaah ini adalah undi daripada pengundi-pengundi Melayu. Jadi meningkat uh, sekali ganda ya dalam PRU 15. Dan kalau kita teliti lagi ya, uh, keputusan uh, PRK kuning ni, kalau kita lihat uh, ada data bersama saya ini um, jumlah undi-undi uh, yang diperoleh oleh parti-parti uh, ya di peringkat uh, pusat daerah mengundi dan saya perhatikan uh, undi Melayu di Don Ay Kuning ni sebenarnya uh, split uh, right down the middle lah ya. Yeah. Uh, maknanya undi Melayu itu terbagi kepada dua, hampir 50-50. Uh, sebahagiannya uh, pergi kepada BN, uh, sebahagiannya pergi kepada PN, uh, Perikatan Nasional. Dan satu trend yang saya lihat juga undi Melayu kepada Perikatan Nasional ini uh, meningkat dengan lebih banyak di kawasan-kawasan yang uh, Uh, lebih ramai uh, pengundi Melayu ya. manakala barisan nasional pula sebaliknya ya. uh, pencapaian barisan nasional lebih baik apabila peratusan pengundi bukan Melayu terutamanya pengundi-pengundi Cina meningkat. jadi uh, ini corroborate, ya. orang kata uh, um, betul lah apa yang disebut oleh Datuk Seri Johari Gani tadi ada satu PDM ini empat orang saja Melayu yang lain itu Uh, bukan Melayu uh, terutama sekali kaum Cina uh, lebih uh, 1,700 orang di sini BN tak pernah menang tapi dalam pilihan raya ini uh, BN menang ya di PDM tersebut jadi saya lihat uh, inilah kalau kita nak dapatkan satu analisa uh, yang berbeza sedikit dalam uh, PRK di air kuning ini bermakna uh, barisan nasional menang di PRK air kuning ini uh, kerana ada sokongan Uh, kaum uh, bukan Melayu terutamanya kaum Cina uh, dalam keadaan uh, undi-undi Melayu terbahagi kepada dua uh, ada uh, perpecahan dalam uh, undi Melayu di kawasan itu di mananya ya kerana Barisan Nasional berada bersama-sama dalam gabungan pakatan harapan uh, maka Barisan Nasional mendapat uh, kelebihan uh, undi daripada kaum Cina nah, kerana itulah uh, undi Barisan Nasional meningkat kepada 11,000 11000 uh, kalau sebelum, -sebelum ni dalam sekitar RM9,000 sahaja uh, kali meningkat kepada 11000 dan ini disumbangkan oleh uh, sokongan daripada pengundi-pengundi China uh, terutama sekali penyokong-penyokong DEP -penyokong lah uh, karena itu saya lihat bila disebut UMDAP uh, mantap gitu ya uh, inilah hasilnya ya. Uh, kerjasama antara UMNO dan DP. Uh, di bawah kerajaan perpaduan uh, ini telah memberi kelebihan kepada UMNO untuk menang uh, di kursi yang kubu kuatnya tetapi uh, penyokong tradisi UMNO telah berpecah kepada dua iaitu Pemulihan Melayu 50-50 uh, terbahagi kepada PN dan juga BN uh, saya nak lihat apa kesan jangka panjang daripada keputusan uh, PRK di air ini mananya sekarang ini walaupun UMNO berada di dalam kerajaan Uh, parti kerajaan tetapi untuk menang di kawasan uh, kubu kuat UMNO sekalipun pada waktu ini UMNO tidak lagi bergantung sepenuhnya kepada undi Melayu ya. uh, UMNO terpaksa bergantung kepada undi bukan Melayu terutama sekali pengundi-pengundi Cina yang uh, dibawa oleh uh, parti DAP lah, ya. kerana secara tradisinya mereka telah mengundi DAP selama ini jadi ini menunjukkan bagi saya Kejayaan uh, DP sebenarnya untuk uh, memecahkan uh, dominasi politik Melayu dalam istilah sains politik ini disebut sebagai to dismantle Malay uh, political dominance. Yang saya fikir inilah uh, objektif ataupun tujuan uh, matlamat DP daripada dahulu lagi, ya, mereka ingin mencapai kuasa di negara ini dengan cara uh, memecahkan uh, dominasi politik Melayu. Uh, jadi saya fikir uh, mungkin sampai masanya lah uh, orang Melayu sedar dan berfikir semula uh, Tentang keadaan yang sedang dihadapi oleh orang Melayu pada ketika ini Pemimpin-pemimpin uh, politik Melayu juga perlu fikir uh, Adakah uh, mereka rasa selesa dengan keadaan yang berterusan begini Ya UMNO ada dalam kerajaan tetapi UMNO tidak dominan seperti dahulu Uh, malah kalau amno terpaksa bergantung kepada dp uh, bermakna bargaining power eh amno di dalam kerajaan untuk memperjuangkan isu-isu uh, yang berkaitan dengan kepentingan Melayu uh, saya lihat ada sedikit uh, lah kerana apabila tiba masa pilihan raya kita lihat amno terpaksa bergantung kepada uh, sokongan daripada dp ya yeah, untuk menang uh, dalam pilihan raya jadi uh, itulah uh, sebab sedikit Uh, komen saya mengenai uh, keputusan dan eh, dari kecil uh, don air uh, kuning ini terima kasih Assalamualaikum